realiti yang ada. Sekarang kalau ada orang membunuh, dikenakan di undang-undang yang dibuat oleh manusia ialah didenda atau dipenjara. Adakah penjara dapat menghentikan jenayah pembunuhan? Kita semua tahu pembunuhan demi pembunuhan di Malaysia berlaku. Kita tidak bincangkan negara lain, depan mata kita. Baik pembunuhan itu yang kejam atau separuh kejam atau kejam sedikit, pokoknya berlaku pembunuhan. Betul tak? Ada yang dikerat, ada yang dijerat, ada macam-macam cara orang membunuh. Ada yang diletupkan, ada yang dilenyapkan, ada yang disukabumikan, macam-macam. Ini sekarang ternyata makin hari bukanlah membendung. Padahal ada undang-undang 30 berapa? Yang mandatori itu 302 kan? 302B ke berapa? Mandatori. Tetapi sekarang ciu orang yang nak menjalani hukuman itu. Undang-undangnya dia tulislah hukum mati misalnya. Fa'ala kulli hal ada hukum itu. Tetapi ternyata tidak membendung jenayah tersebut. Lebih-lebih lagi ya, kalaupun undang-undang hukuman mati itu dilaksanakan setelah dibincangkan di begitu banyak lama sekali di mahkamah, pelaksanaan undang-undang itu pun tak ada yang tahu. Tidak ada yang tahu kecuali orang yang melaksanakan undang-undang itu. Di tengah malam pukul 3:44 pagi, tak ada orang. Tidak ada yang menyaksikan. Jadi tidak terbayang bagaimana. Tidak ada kesan secara kejiwaan. Undang-undang Allah sekiranya hukum qisas itu dilaksanakan di dalam surah 24 ayat yang keberapa? Kedua ke? Ia pelaksanaan undang-undang itu mesti disaksikan oleh sebagian orang mukminin. Maknanya secara openly. Hendaknya dilaksanakan undang-undang itu dengan disaksikan oleh siapa? Oleh sebagian umat Islam. Fal yashhadu. Ada ayat itu? Hendaknya dilaksanakan secara terbuka. Ayat yang kedua, wal yashhad azabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Ada ayat itu? Terjemahan makna ayat, dan hendaklah pelaksanaan hukuman mereka itu disaksikan oleh sekumpulan dari orang yang beriman. Maknanya secara apa? Openly, publicly, diberitahu pada orang tiap hari Jumat umpamanya. Di Masjidil Haram, Masjid Nabawi pernah mengalami dahulu. Hukuman itu pancung atau gantung? Dipancung. Yang dekat Jeddah satu tu yang ada kawasan pancongan. Itu di antaranya tempat dipancung. Jadi ada tempatnya. Di Masjid Nabawi saya pernah menyaksikan dahulu di Madinah. Dipancung. Hukum gantung tak ada. Tidak ada. Kita ada undang-undang manusia, hukum gantung sehingga mati kan? Sebab ada yang gantung tidak mati. Betul tak? Gantung juga tapi tidak mati. Ini sehingga mati. Entah mungkin dibuat macam itu. Kita mati-mati orang. Mungkin saja. Sehingga mati. Kalau dipancung dia terus saja. Sekaligus. Dan saya hanya sekali saya menyaksikan. Sehingga hari ini masih terbayang bagaimana kejadian itu. Dia kesan, saya psikologi. Lama dia. Dan setelah sekian tahun di Madinah hanya sekali itu aja menyaksikan. Setelah diproses lama di mahkamah. Subhanallahil karim. Jadi undang-undang Allah ini pasti dia a'dal, dia lebih adil. Wa ahkam, lebih tepat hukumannya. Okey? Dan dia pasti memberi rahmat. Bagaimana mungkin undang-undang Allah akan disamakan dengan undang-undang makhluk yang dibuat oleh Allah? Makhluk itu sendiri diciptakan oleh Allah. Apalagi undang-undang makhluk menggantikan undang-undang Allah. Allahu Akbar. Ini satu perbuatan yang betul-betul besar ya pada sisi Allah Subhanahu wa taala, kesalahan yang besar. Ini tidak boleh digantikan.
Dia mesti apa yang ada itu kerana Allah lebih mengetahui. Oleh itu di hujung atau pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala itu zalika ya takhfifun min rabbikum rahmah. Sebagai rahmat dari Allah. Dia lebih mengetahui ya manakah atau apakah undang-undang yang paling sesuai untuk manusia. Kerana Allah itu, syariat Allah itu a'dalu wa ahkamu wa asaddu. Dia lebih adil dan lebih bijaksana, serta ia dapat menghalangi berlakunya pembunuhan demi pembunuhan. Dia tidak tiap hari, tidak tiap minggu, tidak tiap bulan, tidak tiap tahun. Akan berlaku, tetapi dia akan menghalangi. Dan anda perhatikan, menurut kajian lah, negara yang melaksanakan undang-undang Islam dengan negara yang tidak melaksanakan undang-undang, jenayahnya, rating jenayah yang tidak melaksanakan undang-undang agama Islam lebih teruk ya. Nah kita tengoklah sekarang, anda perhatikan dalam soal jenayah di tempat kita. Ya. Jadi itu yang berlaku. Di Amerika kononnya negara yang paling demokrasi sekali. Budak sekolah rendah pun sudah bawa senapang. Bunuh kan. Dia melihat mungkin di TV dan lain sebagainya. So kesannya, tapi yang saya ingat lah ya, di negara Saudi umpamanya jarang kita dengar berlaku seperti itu, kerana dilaksanakan undang-undang itu. Sementara tempat kita pembunuhan demi pembunuhan, okey, yang sudah berlaku, tapi tidak menghalangi ianya akan berlaku lagi. Baru yang budak perempuan Nurin itu pun sudah berapa lama sekarang ya, tak tahu sejauh mana dia punya itu, mungkin masih dalam siasatan. Okey, kemudian lepas itu 3 orang polis, 2 orang ke 3 orang polis yang dibunuh. Kemudian ada yang dibunuh, ada lagi bunuh. Sehingga sudah jadi macam mana rempan ya benda itu berlaku. Iya, berlaku lagi ya. Saya belum baca hari ini. Di Selayang. Innalillah. Kondominium tu tiga jenis yang security dia very strict, tapi tak mungkin orang luar masuk, orang dalaman juga. Dia tinggalkan budak tu sekejap, nanti ke bapak dia balik dalam tempat dia balik ke sekolah. Innalillah. Dia rogol, dia pusat emas, dia tolak, dia hidup untuk mati. 9 tahun. Innalillah. Itu padahal bukan tidak ada undang-undang ya, kerana undang-undang yang dibuat oleh manusia ia tidak memberi kesan ya.